Fire, fire, but so high! Patroa! Api jadi ya. Abe tak tembak. Tembak lah. Takkan tunggu. Apa bomba pusing-pusing? Gas mulut dia buh. Api semua jadi bomba jauh. Wah, ni kompos semua passenger turun tak nak belayar tau. Mobil. Semua pergi depan, belakang tak ada. Belakang tak ada fire engine. Belakang tembak lah. Semua tembak-tembak. Apa lah. Belakang ada api. Tak ada kapal. Belakang lah masuk. Dia tak belakang-belakang. Motor habis enjin semua.